Angkatan Pertahanan Awam APM bersama penduduk kampung dan badan bukan kerajaan membersihkan Masjid As-Solihin Mukim Bedang Pak Yong Tumpat Kelantan yang dilanda banjir. Ia bertujuan memberi keselesaan penduduk untuk menunaikan solat berjemaah. Pekarangan masjid termasuk tangga dinaiki air paras 1.2 meter minggu lalu menyebabkan keadaan berlumpur dan berbau. Anggota APM Tumpat, Yasir Abdul Rahman berkata dia bersama 8 lagi rakan setugas terus serta membantu penduduk membersihkan masjid tersebut. Kami daripada APM Tumpat membuat gotong royong bersama dengan penduduk kampung dan juga NGO daripada Perak untuk membersihkan masjid ini untuk memberi keselesaan kepada penduduk kampung ini untuk menunaikan solat jemaah esok. Selepas masjid ini ditenggelami air dalam lebih kurang paras pinggang lah. Jadi kami APM Tumpat ini mengambil inisiatif bersama penduduk kampung dan juga NGO untuk membersihkan masjid ini. Sementara itu, Bendahari Masjid Kasim Omar berkata ketika banjir minggu lalu, masjid berkenaan tidak dapat melaksanakan solat berjemaah selama 3 hari. Hari yang kemuncaknya antara Khamis, Jumaat, Sabtu, Ahad. Masa tu jemaah pun tak ada lah sebab orang tak boleh nak mari sini dah. Sebab terlalu dalam sangat air. Dalam masa tu paras air dalam masjid kita ni tidak naiklah sampai atas. Dah ada 5 neci lagi baru naik sampai ke atas. Namun walau bagaimanapun kita telah bersedia dengan gulung kapeknya letak atas staging, kita buat rock untuk selamatkan kapek kita lah. Lebih 20 tan bantuan bekalan makanan dihantar ke perkampungan orang asli di Gua Musang, Kelantan. Ini melibatkan 56 kampung yang terputus hubungan darat susulan bencana yang melanda akhir Disember lalu. Laporan Syamimi Saripan. Penghantaran bantuan menggunakan pesawat kategori berat MI-17 mengambil masa 1 jam 15 minit perjalanan dari Subang ke Gua Musang. Operasi melibatkan bahagian udara JBPM dengan kerjasama Jabatan Kemajuan Orang Asli JAKOA. Seramai 25 anggota ditugaskan sepanjang 5 hari operasi. Bagi hari ketiga misi bantuan, 395 bakul makanan diedarkan kepada ketua isi rumah suku kaum Temiar melibatkan 2 pos. Baik, ketika ini saya berada di pos Belatim yang mana di kawasan ini sebanyak 163 bakul makanan akan diedarkan melibatkan 7 buah kampung yang akan diedarkan kepada ketua isi rumah. Sementara di pos Belatim nanti sebanyak 232 bakul makanan akan diedarkan merangkumi 11 kampung di kawasan ini. Alternatif menggunakan laluan udara merupakan antara inisiatif yang dibangunkan oleh Jabatan Bomba dan Penyelamat juga Jabatan Kebajikan Orang Asli demi memastikan tiada masyarakat yang tercicir untuk mendapatkan bekalan makanan sekaligus dapat memendekkan jumlah masa untuk sampai ke lokasi-lokasi berkaitan. Ini antara barangan yang dibawa dan akan diagihkan kepada ketua isi rumah melibatkan masyarakat orang asli di kawasan ini, secara spesifiknya di Gua Musang. Penggunaan helikopter sangat efektif dan lebih cepat. Kalau kita lihat posko contoh, mengambil masa lebih kurang 12 ke 15 jam untuk sampai. Dengan menggunakan helikopter, kita ambil masa dalam 20 minit sahaja. Selain daripada melaksanakan bantuan logistik, penghantaran baku makanan, jatuh bomba dan Malaysia juga melaksanakan operasi medivac, iaitu mengambil mangsa ataupun pesakit orang asli ini daripada pos penempatan mereka ke hospital terdekat, iaitu di Gua Musang lah. Jumlah keseluruhan hampir 20,000, tetapi ada bahagian-bahagian yang tidak terjejas teruk lah. Contohnya di
Kuala Betis ada yang terjejas tetapi masih boleh kami sampaikan melalui jalan darat bantuan itu. Operasi agihan bantuan akan diteruskan dengan penghantaran 5 tan lagi bekalan makanan ke kawasan terjejas. JAKUA memperuntukkan lebih RM161,000 sepanjang operasi ini demi memastikan penduduk terlibat mendapat bantuan sewajarnya. Syamimi Saripan, RTM.